Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? So alhamdulillah hari ini kita didedahkan dengan perkongsian yang amat mantap daripada pagi sehinggalah tadi dan insyaallah walaupun saya masih belum recover lagi tapi kerana dah janji saya berdiri jugalah kat sini . So hari ini saya akan berkongsi mengenai apakah kunci kejayaan kita dalam network marketing. So kenapa saya bercakap dalam network marketing bukan Kangen kerana saya nak emphasis Kangen business adalah business network marketing. Okay. So sesiapa yang tak sure apa itu network marketing, network marketing maknanya satu business yang menggunakan rangkaian. Dia tidak mempunyai structure, tidak ada reporting structure maknanya kita tak report kepada bos kita dan sebagainya tapi dia lebih kepada rangkaian. Jadi kat sini maknanya kalau rangkaian kita besar maka bisnes kita juga akan besar. Okay. So itulah dia network marketing Alright. So InsyaAllah dalam 40 minit ni saya akan berkongsi daripada pengalaman saya sendirilah. Maaf tulisannya dalam bahasa Inggeris sebab kalau saya tulis dalam bahasa Malaysia dia tak keluar sebab memang daripada mula kerja sampai sekarang semuanya dalam bahasa Inggeris. Jadi saya senang nak keluarkan idea bila dalam bahasa Inggeris, tapi insyaAllah saya rungkaikan dalam bahasa Malaysia sebab ada yang komen kata kenapalah bahasa Inggeris dan sebagainya Alright, so dalam agenda tu sedikit pengenalan again mengenai network marketing. Kemudian saya akan berkongsi mengenai mindset mindset apakah yang perlu kita ada dalam bisnes Kangen ni. Kemudian kenapa konsistensi itu perlu dalam bisnes Kangen atau dalam network marketing ini. Kemudian duplication, leadership dan juga event organisation. I think banyak telah pun diperkongsikan oleh ramai daripada sifu-sifu kita sebelum ini, tapi insyaAllah saya try to put things into perspective supaya kita lebih memahami dengan lebih dengan lebih sistematik lagi Alright. Kenapa kita perlu berada dalam network marketing Bayangkan kalau kita berada di luar sana membuat bisnes ataupun kita di luar sana mendapatkan gaji daripada syarikat yang kita bekerja. Sebenarnya apa yang kita buat adalah membina kita punya financial institution kita. Betul kan? Maknanya kita ingin menguatkan sistem kewangan keluarga kita ataupun kita sendirilah So kat sini saya terangkan beberapa advantage Kerana apa? Kerana network marketing ni is a complete financial planning. Maknanya is a perancangan keuangan yang lengkap. Network marketing ni perancangan keuangan ataupun keuangan yang lengkap lah Kerana apa? Yang pertama tu saya tulis kat situ active life investment. Maksudnya apa? Maksudnya kat sini kita ada 3I 3I income yang kita dapat sebagai insurans kita, sebagai investment kita dan juga sebagai beneficiary kita maknanya boleh diwarisi. So kita ada semua ni maknanya kita ada active life investment maknanya berterusan Kemudian yang kedua kita ada business return. Kita maximizing the business return. Apa maksudnya kat sini? Maksudnya kat sini kalau kita dalam bisnes Kangen kan, kita beli mesin Kangen and then kita dapat ID. ID tu macam syarikat lah. Macam Sdn Bhd ataupun macam enterprise yang kita buat dan kita invest di situ dan return dia amatlah besar Ada tak? Senang tak kalau kita buat bisnes kat luar sana, bisnes apalah pun kan, senang tak kita nak dapat return 1 million for example dalam masa setahun, 2 tahun atau even 3 tahun? Tak senang sebab kita bercakap mengenai profit. Kalau setakat turnover, kalau setakat revenue mungkin kita boleh dapat dengan mudah tetapi kalau dari segi profit memang sukar So kat sinilah di mana business network marketing seperti Kangen business ini akan maksimiskan kita punya return dan kita minimizekan risiko. So in fact mesin yang kita beli itu pun kita akan dapat modal balik. Dan mesin tu juga membeli kita value, iaitu true health yang kita idam-idamkan maknanya kesihatan badan kita, kewangan kita dan sebagainya. Kemudian dia dalam network marketing ni dia provide multiplication growth. Maknanya growth yang multiplication lah. Maknanya saya bagi contoh lah kalau satu jangka hayat kita spend dalam 80,000 jam
Okey, maknanya kalau dalam network marketing business, okey, kita boleh dapat dalam masa sebulan. Kalau kita ada umpamanya 1,000 orang lah. Saya bagi contoh kalau macam Sifu Chin dengan Sifu Semsia, mereka mempunyai network yang begitu besar. Sudah tentu 80,000 jam memang boleh dapat dalam masa sebulan. Kat situlah the power of network marketing. Jadi kita kena faham. Alright, dan just untuk selatekan, siapa yang buat company Sdn Bhd, statistik menunjukkan bahawa hanya 30% sahaja syarikat yang continue aktif selepas 5 tahun. Bukan nak takut-takutkan, tapi itu fakta, bukan auta. Jadi kat sini maknanya kalau kita buat Sdn Bhd, kita buat syarikat, chances are kita akan fail. Itu saja. Chances are kita akan fail kecuali kita melakukan luar dari biasa. Alright. So yang keempat adalah fase maturity. Maknanya kita akan mudah untuk mature. Maknanya of course bukan hanya dengan duit, tetapi dia memberi value, memberi meaning kepada kita. Betul kan? Kalau kita dah berkenggan setahun, 2 tahun, kita dapat meaning, kita dapat value. So kat sini maturity kita akan dapat lihat daripada tim-tim kita. Kita boleh lihat bagaimana mereka progress dan sebagainya. So ini adalah satu kesimpulan kenapa kita perlu berada dalam Kangen business. Okay. Okay, ini 7 steps in network marketing. Okay, ada 7 di sinilah. Mungkin kita boleh combine atau mungkin kita boleh buat yang lebih banyak. Tapi cukuplah di sini, kita nak tengok kat sini. Ada permulaan kita buat prospecting. Kita buat prospecting. Ramai daripada kita dah start tidak berjaya dengan prospecting. Mungkin sebab mindset, mungkin sebab skill, mungkin sebab apa dan sebagainya lah. So prospecting adalah one of the key important step in network marketing. Kemudian yang kedua adalah demo. Demo dan presentation. Apatah lagi dengan produk premium seperti Kangen ini. So jangan samakan Kangen dengan produk lain. This is a premium product where people has to see the value. People have to see the difference. That's why saya selalu, kalau orang tanya tentang air itu, air ini, saya just demo. Okay, actually the result will tell by itself. Kemudian kita kena follow up another component ataupun another step yang amat penting. Kebanyakan kita suka mencari tapi follow up memang habis out. Kadang-kadang kita buka booth dan sebagainya, banyak pun orang yang minat, tapi kita tak follow up dengan mantap. So ada step dia bagaimana kita nak follow up. Kemudian closing juga ada proses dia. Dan get it started. Get it started ni macam kita align lah. Apa kita align? Align ni maksudnya begini. Kalau kita ada new business partner, dia nak buat bisnes. Okay, kadang-kadang kita tanya dia, okay, berapa income yang you nak? Okay, mungkin dia kata saya nak 10,000. Okay, so how much hours? Berapa banyak masa yang you boleh untukkan? Katalah dia kata saya boleh spend dalam 4 jam Saturday, 4 jam Sunday. So kita kena align di situ bahawa masa yang diuntukkan sudah tentu tidak cukup untuk mendapat income yang sedemikian rupa. Di situlah kita membuat alignment. Kalau kita tak buat alignment, kat situlah antara sebab kenapa mungkin mereka exit at the early stage. Engagement satu yang penting. Di sini ciri leaders, di mana kita perlu mendengar. Kita kena jadi seorang good listener. So maknanya kita kena mendengar, kita mendengar feedback mereka dan kita memberi solution sekiranya kita boleh membuat solution. Dan event tadi ramai dah orang bercakap mengenai event. Okay, so ini slide yang saya share semasa Energik punya event baru-baru ini, 10 anniversary Energik. So kat sini saya listkan apakah common issue distributor sekarang ini. So selama 7,5 tahun saya berkangen. So yang pertama sekali, early exit in the business. Kenapa mereka exit begitu cepat? Adakah expectation? Adakah mindset? Adakah mereka je suka-suka ikut-ikut dan sebagainya. Jadi semua tu kita perlu melihat dari sudut business partner kita. Jadi sebab tu kita kena ada satu sesi iaitu alignment, di mana bila mereka sudah bersetuju untuk membuat bisnes, maka kita ada get it started ataupun alignment punya session. Yang kedua, not consistent. On and off. So kadang-kadang on, kadang-kadang off. So kenapa? Kenapa mereka sedemikian rupa? Okay, dan losing momentum is another issue.
Okay, losing momentum maknanya kat sini, momentum maknanya dari segi aktiviti kita tak banyak. Aktiviti kita makin lama makin hilang. Dan group kita pun makin disintegrated. Okay, sebab tu momentum formula dia mass time velocity. Okay, mass tu maknanya group kita. Ya, berapa banyak team members yang aktif. Velocity tu umpama kita punya aktiviti. Kita berapa jauh aktiviti kita yang kita lakukan. Jadi kalau aktiviti kita goes to zero, maka momentum kita pun zero. So semalam satu perkongsian yang hebat daripada Sifu Alfred. So itu boleh menjadi satu panduan untuk kita, bagaimana unity itu amat penting dalam membina network kita. Tentunya semua daripada kita banyak belajar daripada perkongsian semalam. Dan itulah memang kelemahan kita sebenarnya. Dan kita last but not least lose focus even for 6A rank. Kita tengok 6A rank menjual kerepek, 6A pun menjual tuala, menjual bantal. Bukan kita nak rendah-rendahkan menjual kerepek, jual bantal, tapi mereka ini dah tahu dah berada dalam bisnes energi dan return yang mereka dapat tapi mereka boleh melakukan bisnes-bisnes yang sedemikian rupa. Jadi key areas to address sudah tentulah dari segi software dan juga daripada hardware. Maknanya dari soft skill dan juga hard skill. Dan saya tidak akan rungkaikan skill yang kita ada, tapi saya akan lebih berkongsi mengenai key success factor. Alright. So the first one adalah key success factor lah. Ciri-ciri kejayaan. Ciri-ciri kejayaan yang pertama sekali mesti ada right mindset. Apa itu mindset? Mindset adalah satu set pemikiran daripada pengalaman-pengalaman kita yang mungkin yang lama-lama, yang boleh guide, yang membawa kita, yang menghala kita kepada attitude kita dan pemikiran kita. Jadi adakah mindset kita yang sedia ada itu sesuai dengan bisnes kangen kita? Kat situlah kita kena check balik lah, kena buat self reflection dan sebagainya. Dan insyaAllah jika kita ada right mindset dan right attitude, kita akan berjaya dengan cemerlang. So sebenarnya untuk kita konsisten dalam bisnes, first thing bila kita nak buat bisnes ni, kita mesti take risk kan, betul kan? So kita take risk. Cuma risk kita tu taklah tinggi macam kita buat Sendi Berhad, buat bisnes tradisional dan sebagainya. So risk kita apa? Mungkin risk yang kita ada, kita akan kehilangan masa dengan keluarga. Mungkinlah, sebab mungkin ini bisnes kedua kita. Jadi kita kehilangan masa. Apa kita buat? Mitigation dia kita buat sama-sama lah dengan pasangan kita. Ataupun katalah kita menyediakan satu masa dengan keluarga. Okay, so first kali kita mesti ambil risiko. Kalau apa-apa yang kita buat pun kita mesti take risk. Selepas kita ambil risiko, barulah kita pergi ke arah perubahan. Apakah perubahan yang kita perlu lakukan? Umpamanya untuk buat bisnes kangen. Kan, so tadi ada 7 step of network marketing dan sebagainya kan. Dan insyaAllah nanti saya akan kongsikan mengenai kunci-kunci kejayaan. Jadi kita mesti berubah, mesti berubah yang sesuai untuk bisnes kangen. Dan insyaAllah jika kita berterusan, barulah kita ada konsistensi. Itu yang pertama lah. Yang kedua, managing perception and self-esteem. Saya tak nak huraikan lebih lanjut. Yang ini basically apa orang kata kat kita lah. Kan, pedulikanlah apa orang kata kan. Saya pun dulu mula-mula selalu kena juga. Duduk lengah elok-elok nak buat air kan. Saya kata, apa salahnya kalau air ni boleh lebih memberi kebahagiaan dan keuntungan dan lebih memberi value kepada kita. Betul kan? Okay. Then next one is delayed gratification. Delayed gratification ni maknanya kita kena tunggu sikit lah untuk kita dapat hasil. Saya beri contoh, kalau kita buat ladang pisang, sebab saya ada ladang pisang. So nak buat kebun pisang ni, so first kali kan kita gemburkan tanah. Okay, gemburkan tanah, tak kira lah 3 ekar ke 2 ekar ke 5 ekar. Lepas kita gemburkan tanah, kita mungkin buat parit. Okay, dah buat parit, kita check pH tanah. Adakah cukup dia punya pH? Kalau tak cukup, kita bagi tai ayam ke, atau kita bagi kapur ke dan sebagainya. Sehinggalah kita nak pH yang kita nak ataupun tanah yang kita mahu. Selepas itu barulah kita buat sistem ada sistem pipe atau penyaliran
Dan kemudian mungkin kita buat pondok kita untuk jadi storage dan sebagainya, sehinggalah kita mencari benih untuk kita menanam. Barulah kita tanam benih. Maknanya preparation tu penting sekali lah, ya. So kat sinilah di mana bila kita buat kangen, jangan kita expect 1 bulan dah dapat hasil. Ada orang memang dah dapat hasil dalam masa 1 hari, 2 hari, ya kan. Tapi delayed gratification ni kita kena memahami bahawa dalam bisnes kangen ni dia memerlukan masa, ya. Betul kan? Kalau kita nak keluarkan produk daripada factory, mesti kita ada enough feedstock. Kalau feedstock atau bahan mentah tak cukup, macam mana kita nak buat produk? Itu dipanggil delayed gratification. So kena faham it will takes time, ya. Okay, depend on kita punya kemahiran, kita punya group, kita punya aktiviti, kita punya mindset dan sebagainya. Jadi takes time, tak apa. Tak ada rugi pun, sebab kita tahu bisnes kangen ni dia always menaik, tak ada turun pun. Betul kan? Bisnes ni tak ada turun, dia always menaik. Jadi apa kita perlu risau, ya? And then back to zero, maknanya apa yang kita belajar yang mungkin tidak sesuai dengan bisnes kangen, kita gantikan dengan key success factor. Okay. Next one is accepting the rejection. I think ramai daripada kita takut dengan rejection. Sebenarnya tanpa rejection kita tak ada bisnes. Rejection maknanya kat situ ada transaction, ya, transaction antara customer dan juga kita, ya, dan juga cara kita menangani rejection tu macam-macam lah. Okay, so bayangkan kalau kita jumpa stranger ke, atau kita jumpa rakan kita, macam-macam rejection ada. Almost every single proposal akan ada rejection. Tinggal lagi heavy tak heavy, kan? So cara saya menangani rejection dulu, saya senang saja. Sampailah sekarang, saya just buy time. Saya buy time, saya akan tanya question after question, kan? Sometimes it works, sometimes tak works. So kita tak perlu nak risau tentang benda tu kerana kita cuba. So kalau kita professional, kita boleh guna 3F method. 3F method ni maknanya feel, felt and found. So kita gunakan konsep acknowledging. Apa itu acknowledging? Di mana kita boleh ceritalah, katalah dia tak nak air. Okay, so kita boleh kata, ataupun dia kata mungkin mesin tu mahal lah, let's say. So kita boleh berkongsi bahawa itulah perasaan yang kita dapat semasa kawan kita introduce tentang harga mesin, ya. Dan saya boleh faham perasaan awak. Tetapi setelah saya gunakan dalam masa sebulan atau 2 bulan atau 3 bulan, kita boleh ceritalah. Sebab tu dalam business network marketing ni kena banyak storyline. Sebab tu si Fuchin berkongsi bagaimana nak buat storyline yang efektif. Kerana storyline tu, sebab apa? Sebab dalam network marketing emosi, ya. Mungkin 80%, mungkin 90% adalah emosi. Jadi kita kena ada storyline di situ. Bukan maknanya kita nak mengabui mata dia, tapi memang emosi selalunya yang akan mengatasi, ya. Of course yang lain kita kena own the business. Mindset kita kena always run on our own. Okay, kita tak boleh mengharap kepada upline partners kita lah. Dan kalau semua right mindset ini kita combine dengan attitude yang kita nak, iaitu being positive, proaktif dan kreatif, InsyaAllah kita akan at least at this stage kita dah boleh istiqamah dalam perkongsian kita, ya. Keduanya adalah consistency with momentum, ya. So kalau kita belum ada big why, kita perlu dream dululah. Maknanya kita panjat pokok ke, then kita dream, ya, apa yang kita nak sebenarnya dalam hidup ini. Okay, katalah kita nak bawa the whole family pergi umrah ke, nak buat satu rumah banglo untuk mak ke. Dan big why ni mesti big, Big why ni bukan yang kecil-kecil. Kalau kecil-kecil sebab tu selalunya tak jadi. So big why ni kena kita rasa, susahnya, boleh ke saya buat ni, dan sebagainya. So kita mesti ada big why, ya. Kerana apa? Dia related dengan bullet yang keempat, iaitu bila kita ada big why, kita mesti ada target. Kita mesti ada target. Dan target kita jangan hanya target tentang result saja. Selalu kita nak, saya nak naik 4A bulan Disember, saya naik 6A bulan Disember. Tetapi apakah target aktiviti? Tak ada. Jadi benda tu akan moving tanpa result. So itu pentingnya big why yang kita connect dengan target kita, supaya kita dapat follow dan insyaAllah kita akan capai target tu. Okay, yang kedua adalah kita mesti passionate.
Macam mana kita nak passionate? Boleh tak kita passionate macam Senior Sifu Adwan umpamanya? Boleh tak kita passionate macam Sifu Ustazah Nasariah? Tak boleh. Ya, semuanya by practice. Iaitu kalau kita belajar mengenai cycle of success, kita kena ada banyak pengalaman. Bagaimana kita nak banyak pengalaman? So kita buat sharing air, kita demo dan sebagainya. Kat situlah baru kita akan ada belief. Belief ini datang daripada mana? Daripada testimoni. Ya? So orang-orang yang ada autism, orang-orang yang ada cancer dan sebagainya, so kita akan dapat experience, all the good experience akan memberi kita belief yang akan membawa kita kepada satu keadaan di mana kita passionate dengan apa yang kita buat. Okay? Kemudian kita mesti monitor, ya. Kita monitor kita punya performance, ya. Dan kita mesti continue untuk belajar daripada mentor. Setiap orang mesti ada mentor dia, ada coach, ya. Alright. So ini cara macam mana kita nak monitor. Okay, katalah untuk prospek kita mesti follow up, and then kita check berapa persen sukses. Begitu juga dengan mention owner, kita bawa pergi event seperti ini. Okay, saya ada bawa 56 orang. Walaupun saya check mungkin tak ada 56 yang attend, tapi at least saya attempt untuk dia bawa ke dalam event ini, ya. So kita kena selalu check the success of activity yang kita buat, ya. Kita bawa pergi coaching dan sebagainya lah. Begitu juga kalau kita ada business partner, kena selalu buat coaching, kena selalu buat training, monitor, bawa pergi event dan sebagainya, ya. Alright, so ini cara kita monitor. It's all common sense, ya, common sense, tapi kita perlu buat. Okay, alright. So then 100% duplication. Kenapa saya letak 100%? Sebab ada orang suka duplicate, tapi bila duplicate hanya sebahagian saja. Saya bagi contoh, dalam Kangen ni you have no choice. You have to share the water, you have demo, you have to take people to event. Katalah you tak suka take people to the event, tak jadi lah. Sebab tu saya kata tadi 100% duplication. Ya, so kalau kita tengok phases tu maksudnya apa yang kita buat tu mesti mudah supaya tim kita dapat follow. Sebab tu kita kena share. Kadang-kadang grup kita ni macam rumah hantu. Senyap sunyi, sesenyap-senyapnya. Tak ada apa. Padahal itulah cara kita nak post aktiviti kita. Jadi orang nampak, oh, Ustazah Nasariah demo kat toilet. Toilet pun boleh. Macam tu kan. Sifu Adwan boleh juga demo kat belakang kereta. Tapi dia jaranglah demo belakang kereta. Dia selalu kat hotel. Kan? So kita nampak kat situ, dekat bilik guru. So kalau kita share dengan grup kita, not only kita visible, tetapi tim kita visibly nampak. Bagi mereka idea, bagi mereka motivasi. Kan, kadang-kadang nak cakap, nak nak bagi kredit pun susah, nak contribute pun susah, tapi nak jadi jutawan susah lah. Kan, betul kan? Kalau dia terasa tu maaf lah, tapi itu hakikatnya. Banyak grup macam rumah hantu, ya. Okay, nombor 2, coachable. If you are coachable, you are unstoppable. Maknanya you have to continue learning. Saya pun masih belajar lagi. Okay, banyak mistake yang saya buat, saya akan baiki. Okay, mana yang tak betul tu kita kena betulkan lah, ya. Then high touch and high trust. Ini yang unity yang semalam diperkongsikan, okay, oleh rakan kita, ya. Kemudian kita continue doing apa yang kita sepatutnya buat. Continue mencari. Kat sini saya tulis retail, recruit, reproduce. Saya tak suka sebenarnya perkataan recruit ni, tapi kat sini recruit ni maksudnya business partner lah, ya. So kita cari business partner supaya kita dapat sale, dan kita continue reproduce, ya. So kita cari 3R. This is basically cycle of success, ya. And then kita communicate the value. Kalau kita tak communicate the value, orang tak akan nampak, ya. So kat sinilah kita share the benefit, impact dia atau effect dia, dan juga apa yang berlaku kepada diri kita, ya. Dan selepas tu dia tengok 90% interest datang daripada emosi, ya. So kat situlah di mana kita perlu banyak storyline. Antara senjata utama kita dalam network marketing, yang pertama mesti ada storyline tentang physical health. Itu mesti ada. Kalau belum ada, kita cepat-cepat kena cari.
Yang kedua, kita mesti ada apa dia? Kita mesti ada storyline tentang financial health. Tak kira lah, katalah kita nak kongsi bagaimana seronoknya dapat the first commission, ataupun bagaimana kita dapat first 100,000. Kita ceritalah. Kita cerita. So kita ada storyline. Okay, kalau macam si Fucin cerita, kita cerita background kita. Okay, apa obstacle kita dan apa status kita sekarang. So kita boleh cerita kat situ, di mana orang akan tertarik dengan kita. And then engagement. Engagement ni ramai orang malas, tapi ini amat penting dalam network marketing. Sebab apa? Sebab kita tak macam dalam bisnes tradisional. Bisnes tradisional kita ada meeting, weekly meeting, monthly meeting, committee meeting, board meeting. Tapi dalam network marketing kita tak ada semua tu. Jadi kita kena banyak engagement. Sebab tu kadang-kadang tim kita hilang, kita tak perasan. Sedangkan masalah dia kecil je. So kita tak rajin mendengar. Okay, so kita kena rajin mendengar. We have to be a good listener. Dan of course kita kena walk the talk lah. Barulah kita talk the walk. Ya. Yeah? Okay, launch the business. And of course kita kena selalu identify the key success factor. Belajarlah daripada mana-mana sifu pun. Okay, kalau itu sesuai untuk kita dan kita rasa proven, ada result, maka kita follow. Okay, Alhamdulillah so far saya tak batuk. Saya tak boleh nak raise saya punya voice dan get excited, sebab nanti saya terbatuk susah. Okay, so ini cycle of success. I think you all semua dah tahu. So basically this is only the cycle yang kita perlu lakukan. Continue looking for prospect. Okay, target kita mungkin satu prospect satu hari. Atau kalau kita hebat macam si Fucin, satu demo sehari. Kalau kita hebat macam Mr. Romi, satu demo sehari. Boleh. Ya. Kemudian tujuan kita adalah supaya mereka-mereka ini dapat memiliki mesin yang hebat seperti mesin Kangen ini, dan insya-Allah mereka akan jadi business partner kita. Okay. So ini contoh satu step tadi, iaitu prospecting. So kita mesti mencari list yang banyak dan aktif. List ini datang daripada mana? Datang daripada konteks kita, strangers kita, kontak atas kontak, dan kita continue to extend the list. Dan one on one lah. So kita boleh emulatekan macam mana orang buat content marketing, di mana kita buat funneling lah. So itu cara kita simpan prospek kita. Kita seed mereka. So seeding ni lah nanti yang kita akan buat closing. Dan lepas closing, job kita belum habis lagi. Di situlah kita nurture mereka, kita bina mereka, kita grow mereka agar menjadi business partner. Alright. So jangan jadi pemburu dan jangan jadi bomoh. Pemburu di sini maknanya kita asyik horn certain people saja. Sebab apa? Sebab kita tak ramai prospek. Bila kita tak ramai prospek, kita akan kejar orang yang sama. Betul kan? Jadi bila kita katalah satu hari satu prospek, memang okey, you tak akan jadi pemburu. Sebab ini adalah satu isu. Kadang-kadang dia bagi tahu, Sifu, sejak saya buat Kangen, ramai kawan hilang. Mana tak? 3 tahun buat Kangen, 6 orang yang dia cari. 6 orang tu yang dia nyak-nyak. Of course lah. So, kita mesti jadi petani, kita continue untuk kita tanam benih kita supaya kita akan dapat hasil. Alright. So, saya ada 6 minit lagi. Okay, so leadership application. So basically kita ada dalaman dan luaran. Okay, dalaman kita mesti ada compelling desire. Bayangkan kalau kita nak jadi leader Kangen, kita tak ada compelling desire. Compelling desire ni maknanya sesuatu yang betul-betul you nak, yang you kejar, yang you carilah. Maknanya desire you untuk berjaya begitu tinggi, dan orang boleh nampak pun dengan usaha ya, dengan effortnya. Dan of course you kena ada belief. Tadi bila kita cerita pasal belief, passion, of course kita kena practice. Kita kena banyak pengalaman. Barulah ada banyak testimoni untuk membawa kita kepada belief. Okay, itu dalaman kita. Dalaman kita mesti ada 3 perkara ni. Luaran kita mesti ada 3 perkara juga, iaitu kita mempunyai leadership behavior sebagai seorang yang positif, proaktif dan kreatif. Umpamanya hari ni kita ada marketkan kita punya KBS 26 hari bulan November. Siapa yang kamat
dengan apa tu? First promosi, maknanya dia adalah seorang yang proaktif. Yang lain yang tunggu tu belum berubah lagi lah. Kan mereka yang first time mengajak, mereka betul-betul proaktif. Positif maknanya kita create the environment supaya positif, dan bila environment kita positif, dia kondusif untuk sesiapa pun join kita. Ya. Kemudian next one is power of multiplication, leaders develop leaders. So network marketing is all about leaders develop leaders. Okay, maknanya kita adalah leader yang berjaya. Jika sekiranya successive leader, maknanya bawah kita tu dia berjaya membina satu lagi lapisan leader, barulah kita dipanggil leader yang berjaya. Maknanya kita punya successive leader berjaya membina leader dia, itu maknanya kita dah berjaya. Kalau setakat satu layer je, kita belum berjaya. Ya? So power of multiplication ni maknanya kita membina leader after leader. Leader ni maknanya orang yang proaktif. They always step up. They always own the business. Kalau kita tak mempunyai ciri-ciri ni, cepat-cepat kita tukar. Mesti nak proaktif. Mesti nak step up. Okay? Orang yang pertama offer dan sebagainya. Dan leadership demand aspirasi. Maknanya kita kena energize the team. Kalau kita tak boleh energize the team, maknanya cepat lemau lah. Kan cepat lemau. Okay? Dan kita mesti reinvest dari segi masa kita, dari segi peralatan kita, dan juga daripada segi knowledge kita. So ini tak ada orang kata tak ada tidak lah. Sebab apa? Sebab kita pun dapat bonus. Bonus kita, bonus apa? Kita dapat bonus kepimpinan dan sebagainya. In fact commission kita pun ada elemen kepimpinan kat situ. So kita kena share. Okay, so ini dah cerita. So ini just nak tunjukkan bahawa kalau kita nak create good environment yang kondusif, okay, GC tu GC tu maknanya kalau kita exhibit the right action, the right behavior and characteristic yang kita ada dalaman kita, insya-Allah kita akan create conducive environment. Okay, so kalau you all remember, bila kita bercakap mengenai leadership, kita selalu refer kepada GE, Jack Welch. So dia kata, we don't build great products, we build great people who then build great products lah and services. So maknanya kita bina individu tu untuk menjadi pemimpin yang hebat, agar mereka dapat melahirkan produk dan services yang mantap. Okay. Then last but not least, saya ada 2 minit lagi. Okay. The first one, kita mesti ada big event. Ini untuk kita grow kita punya partners lah. So kalau kita tak ada big event, kita start small. Kita buat coaching session, kita buat produk, even kita start dengan produk Ukon ke, dengan produk let's say Anespa, So this is how kita create event, Dan bila kita create event, along the line kita bagi peluang pada tim kita untuk step up menjadi leader. Kat situ dia akan manage projek dan sebagainya. I think Alfred semalam exactly dia berkongsi begitu rupalah, So kalau you dengar semalam memang cukup bagus, dia berkongsi. So kita mesti create event after event. Jangan tunggulah, upline partner tak buat, Master Sifu Zahid tak buat, Master Sifu Noli tak buat, jadi kita tunggu aja. So event tak bermaksud event yang besar seperti ini. Event ini memang saya pun tabik dan selut lah, memang diorang ni memang profesional. Dan kita tak expect pun kita boleh buat macam ni, tapi at least kita buat event-event yang kita boleh buat. Okay, and then kita bawa orang pergi event, attend event. So ini akan mempercepatkan. Okay, bila mereka attend event, mereka akan nampak dengan jelas, macam perkongsian 2 hari. So mereka nampak apa yang kita dapat. Mereka nampak Ustazah Nasiriah, mereka nampak Sifu Abu, Sifu Asma, semua mereka nampak. Sini Sifu Edwan, apa yang ada di dalam Enajik, apa yang ada dalam Kangen. So akan cepatlah. Sebab tu kita panggil fast start and massive action. Okay, maknanya kita akan cepat untuk take off the business. Okay, dan selalunya mereka akan kata, wow, best lah seminar ni. Kan? So hopefully mana yang belum ada mesin tu, belilah mesin cepat-cepat sebelum sejuk. Dan selalu orang tak suka bawa kawan atau orang lain pergi event,
Kerana apa? Kerana banyak rejection. Tapi kita kena improve cara kita invite. Jangan kita announce saja, kita copy paste, kita forward. Jom kita pergi. Selalunya susah. So kita kena promote. Mat, saya rasa you kena pergi. Sebab apa? Sebab hari tu you ada mention you nak menjana pendapatan 100,000, okay, by next year. So inilah peluang untuk you menjana pendapatan 100,000. Kat sini event ni akan cerita bagaimana kita boleh memenuhi. So kita kena cerita kenapa mereka perlu hadir dalam event itu, ya. Alright. So itu sajalah perkongsian dari saya. Memang cukup zero. Cukup masa yang diberikan. So itu saja perkongsian dari saya. Minta maaf, alhamdulillah saya tak batuk-batuk. Monotonous sikit saya punya presentation, tapi I hope dah dapat berkongsi tentang pengalaman yang saya ada selama ini. So itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.